Um, hari ini kita akan bincang hukum melihat tunang wanita. Melihat pasangan ataupun tunang, eh. tunang ini kena kena faham dan kena maklumkan kepada uh, generasi kita, anak-anak kita, keturunan kita, cucu kita. Tunang bukan bermaksud kamu telah pun halal lah. Ia proses, proses nak kepada halal. Kalau proses tu tak berjaya, maka dia kekal dengan haram. Ya. Yeah? Macik kau apa? Lama tak jumpa. Rindu kat macik kita. Tak datang minggu lepas ke? Kan? Tak datang. Eh? Oh ya ke? Insya-Allah. Jadi proses pertunangan ini untuk berkenalan. Ada kalanya tak berjaya. Ada kalanya berjaya. Jadi kalau tak berjaya, maknanya Allah bagi peluang kita untuk cari yang lain. Betul tak? So jangan putus asa. Ni sampai nak bunuh diri, saya pun tak faham lah. Perempuan ramai, lelaki ramai. Kan? Tapi kalau nak bunuh diri, itu, itu bukan kerja yang bijak. Sebab lelaki tu, kita boleh pilih. Perempuan kita boleh pilih. Termasuk juga perceraian. Kan? Ada orang kata, Allah, kenapalah bercerai kata tak bagus lah kata siapa cakap tak bagus kalau tak bagus Allah Ta'ala tak tetapkan ataupun syariat tidak uh, menjadikan perceraian itu sebahagian daripada kehidupan macam orang tak bercerai Alhamdulillah jangan sombong dan kena sentiasa bermuhasabah bagi orang yang dah bercerai ataupun bakal bercerai maka kita anggap itu dugaan dia dan Allah nak gantikan yang lebih baik. Asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Kamu tak suka mana ada orang kahwin nak bercerai? Betul tak? Ke ada orang kahwin nak bercerai? Saya memang kahwin nak bercerai. Itu pening kalau dapat begitu. Dia berkahwin tu mesti dia nak kekal abadi. Tapi dalam tempoh itu ujian menyebabkan mereka tak boleh nak teruskan survive hidup. Tak apa. Kita bagi dia peluang. Allah bagi dia peluang untuk hidup. Ada pula sebelum kahwin lagi dah berpisah. Sampai tujuh kali pertunang. Tujuh kali bertunang. Semalam, dia telefon saya, Alhamdulillah, akad nikah. Hari Sabtu ni. Tapi, saya tak boleh hadir lah. Dia minta saya hadir. Saya tak boleh hadir sebab saya hari ni, esok dan lusa. Kena berada dekat Kuala Kansar. Uh, Ustaz Azhar Idrus punya anak kahwin pun, saya tak dapat pergi. Teket dah beli. Arahan pengurusan tertinggi memang kena pergi semua. So saya pergi lagi Kejap lagi saya terus Shoot ke Kuala Kansar Yang bestnya Semua tak duduk hotel Daripada Naib Chancellor Sampailah orang uh, Sampailah Pengurusan-pengurusan yang lain Duduk dalam dom Kami pun pergi haji juga Duduk dalam kemah Mina Aku tak tahu kat mana hutan dia nak letak Yang pastinya uh, Apa Nak mandi tu kena beratur Nombor dua bawa cedok. Mandi pakai cedok. Aku tak tahulah macam mana nasib aku malam ni. Doakanlah. Aduh. Ha. tapi semangat sebab nak jumpa kawan-kawan kan. Dia bagus juga. Bila kita ada jawatan besar ni, dia letak macam tu baru kita insaf. Kan? Kadang-kadang kita duduk kat atas, kita lupa orang bawah. Ha, ni duduk dalam dom, kau tengok macam mana. Hmm. Ya, ya. Senang, kan? Ha, uh, itulah. Kita tengok macam mana. Esok daripada pukul 8, 8 pagi sampai pukul 12 dalam hutan. Uh, menarik. Okey, kita balik kepada pertunangan. Jadi dia kata, Alhamdulillah Ustaz, saya dah boleh kahwin dah. Akan akan nikah. Dia Selepas tujuh kali, putus, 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 putus. Sekarang ni umur dia 42 tahun. Dapat siapa? Duda. Duda pegawai kanan bank. Isteri dia meninggal accident. Dua-dua ni geng motor, geng motor. Isteri dia accident naik motor, motor besar. jadi dia selamat, suami dia isteri dia selamat, mati. Selepas so, uh, 10 tahun dia orang uh, dia dia tidak tak kahwin, ni baru kahwin balik. Tengok rezeki Allah kan. Siapa sangka? Allah nak bagi yang terbaik. So bagi yang belum kahwin tu kau orang relax-relax je. Mana tahu dapat CEO bank. Kan? Doa je lah kan. Tak apa maksud kita bila tua kita tak ada orang nak. Eh, ada lah. Ada. Jangan risau. Ya. Yeah. Majlis pertunangan, majlis pertunangan ni sepatutnya kita buat sangat bersederhana. Kita tidak simple sebab kita hanya nak ikat antara dua keluarga. Tapi adat kita sudah pelik. Dia buat besar-besaran bahkan harga nilai kos pertunangan itu sama mahal dengan kos kahwin. Buat di hotel, lepas tu buat apa nama malam berinai. Kan? malam berinai lepas tu malam apa lagi apa berinai sebelum kahwin dah ha, tak kisahlah apa-apa itu pun dah kos dah eh ingat murah ke malam berinai malam berinai pun harga dekat RM20,000 tu sekali dengan makan orang datang baju nak sewa ambil gambar joget sana joget sini joget tu sama-sama keluarga je lah kau jangan joget satu kampung geng-geng usrah kau joget The geng-geng perempuan joget tak apa Orang Arab pun malam perkahwinan dia orang happy-happy. Dia joget sana joget sini. Hatta zaman Nabi pun orang Ansar mereka pada malam, malam perkahwinan dia orang bergembira. Perempuan-perempuan laki-laki, yang laki main kat luar. Dia main gendang, dia joget apa? Joget uh, joget unta dia panggil. Ha, dia ada cara joget unta. Saya tak boleh tunjuk lah. Ha, dia ada cara dia. Dia ada cara. Ha, Habib Habib tahu tu. Habib Habib dia ada joget dia. Ha, untuk malam-malam perkahwinan, malam kegembiraan malam raya. Memang orang Arab dan Nabi akur perkara tersebut. Ya, yang tak boleh zaman sekarang, dia joget depan orang ramai. Bini orang joget depan tu laki orang. Kan? Lepas tu tukar-tukar pula. Suami orang dengan bini orang. Oish. Oh cannot go, bos. Perbuat. Jadi, kita kena buat sederhana. Sebab bila berlaku per perisahan, tak malu. Boleh, faham? Boleh juga dia nak dimaklumkan kepada orang luar. Tetapi tidak hanya orang-orang yang dalam keluarga kita untuk memastikan tidak ada lagi orang masuk Minang. Sebab pertunangan tidak boleh dipinang oleh orang lain pula. Faham tak? Jadi kena maklum juga lah kalau orang masuk Minang, buat rugi masa datang dari Kelantan, Bukit Jutong, masuk Minang, lah dah Minang rupanya. Kenapa tak tahu? Kan datang satu satu kawal, satu keluarga daripada Terengganu, kan daripada Kelantan ah ha, kena maklum lah, kan kena maklum cuba kita ni penuh adab adab dan adat kita nak merisik dulu merisik tu tanda apa bapak-bapak uh, datang uh, anak ni nampaknya bunga di taman begitu mekar sekali kan uh, jadi boleh uh, dah, dah ada ke orang yang nak beli uh, contoh aku pun tak kerti juga benda begitu uh, bodilah itu dia dipanggil dipanggil merisik Iaitu kata, oh dah ada orang yang sudah meletakkan bacanya. Agar ia terus mekar dan dipetik pada masanya. Maknanya faham-faham lah tu. Oh, kalau begitu, kami mencarilah bunga yang lain. Dah macam hantu pula. Perbuatan seperti ini dibenarkan syarak. Tak salah eh, you all nak tengok uh, tunang. Apabila seorang muslim sudah berazam hendak berkahwin dan niatnya sudah nekat untuk meminang seseorang wanita sebelum melangkah untuk berkahwin dengannya bertujuan supaya dia benar-benar mengenali siapa yang ingin dilamarnya. Tidak wajar baginya untuk meneruskan lamaran itu dengan menutup mata agar terselamat dari ter, eh, terselamat dari tersalah lamaran dan terjatuh ke dalam ke, keputusan yang salah. Contoh Katakan uh, anak kita lelaki, dia nak bertunang. Kan? Bila nak bertunang, boleh tak dia nak berkenalan dengan perempuan tu? Keluarga nak berkenalan dengan perempuan tu? Boleh. Minum teh? Ah ha, minum teh boleh. Datang rumah Kan? Mak buat teh, kau duduk dekat situ, mak duduk kat sini tengok. Ha, itu bawa Islamik. Ini eh, tak. Berduaan minum tak boleh. Dia kena mak tengok. Mak buatlah kerja. Mak jangan pula macam tu duduk. Itu tak sporty langsung. Tak maknanya mak tengoklah apa yang berlaku. Maknanya dia bukan berdua, bertiga sahaja. Dia ada empat orang. Maknanya dalam keadaan suasana yang ramai. So dia berkenalan. Bolehlah. Tak ada masalah. Dia datang rumah, minum, makan. Lepas tu kan time semayang. Bapak je, suruh jadi imam. Oh, try jadi imam. Sebab kali pertama jadi imam. Zohor pun jahar je baginya. Tak apa, yang penting imam. Ha. Sebab nak tunjuk suara sedap tu kata, kenapa kau baca kuat? Kalau uh, Sebab abah panggil waktu zuhur. Saya nak tunjukkan yang saya baca sedap. Ha. Jadi, tak betul juga cara tu kan. Hmm. Ini menunjukkan bahawa, boleh kita kenal, nak tengok. Orang perempuan nak tengok lelaki tu. Boleh. Dia tengok kawasan yang bukan aurat lah. Bukan aurat dan mengikut adat. So, orang perempuan, kalau dia nak tengok lelaki tu, dia tengok kat mana? Makcik-makcik huh. tengok muka je. Budak-budak zaman sekarang, dia tengok sado ke tak Ah, Ha, T sado? Wula, sado. Gitu. Dari belakang, nampak ketak-ketak gitu. Baru dia ambil. Tapi dia tak tahu yang ketak-ketak tu belum tentu selamat. Ha, sila air bulan, sama, sama awal dengan dia. Itu ha. tu sebabnya, tuan-tuan. Dia berkena, bukan sahaja berkenalan tengok pada wajah dan tubuh ataupun uh, pada cara bercakap tetapi perwatakan cara berfikir pun penting tuan-tuan kalau kita berkawan dengan orang kita tahu tau kita bercakap dengan orang tu kita tahu dia punya level pemikiran dekat mana kalimun nas hasba uqulihim dia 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 ada tau uh, level ni kita tahu ha. dia level ni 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 level dia ha, kalau forum kan kalau kita forum dia adalah uh, level contoh moderator. Moderator sekarang ni macam forum ceramah agama, dia selalu ambil pelawak-pelawak. Kan? So you all kena faham lah. Bila AJK Masjid, dia ambil pelawak jadi moderator, you kena letak set dalam your mind bahawa itu mentaliti dia bercakap. So kalau cara dia di dalam masjid pun dia dia cakap menyebabkan orang terasa hati, you kena terima sebab you yang panggil. Betul tak? Kadang-kadang kami panel pun dia tanya soalan kadang-kadang kami pun rasa ah, soalan ni pun tanya. Soalan ni macam menjatuhkan orang ke mengaibkan orang, ah ha, so kena terima. So sebab macam ada sahabat saya seorang tu memang dia tak nak. Dia kata minta maaf kalau itu is not my level nak nak duduk dengan dia orang sebab nanti kan dijatuhkan maruah aku juga. Ah ha, tu memang memang pernah kena lah saya pun pernah kena juga kan. Tu sebab saya nasihat, saya jumpa pelawak-pelawak ni, saya selalu saya nasihat, saya kata dia ada cara bila nak jadi moderator, you kena study kawasan tu. Kalau Bukit Julutong kau guna bahasa yang tak betul, silap bulat orang cabut sebab sini orang-orang bijak. Kau pergi Bangi, Bandar Baru Bangi, kau cakap tak orang bijak kalau pergi kawasan-kawasan yang -kawasan, memang orang suka hiburan tak apa orang suka pelawak tak apa dia ada ada tengok pada pada keadaan-keadaan kena tengok level uh, pemikiran. Tu sebabnya bila pasangan tu suami atau isteri uh, uh, tunang lelaki atau tunang perempuan dia nak berkenalan dengan seorang dia bercakap tu mak mak mertua bakal mak mertua. Dia bercakap dengan perempuan dia tengok lah, level. Laki suami suami tak suka cakap banyak. Sambil makan makan ya sekarang ni di mana belajarnya gaya bapak dia takkan banyak saya sebenarnya ada budak tu menjawab tak apa-apa bapak tahulah anak dia ni sesuai tak dengan anak aku ni anak aku ni terlalu serius dia tak boleh lawak-lawak macam mana ni boleh tak boleh kata-kata sesuai anak aku memang betul. dia ni serius yang ni lawak okey sesuai lah. Tengok yang ni serius, yang ni serius. Bapak rasa tak boleh ni. Ini ni jahat keluar ni. Keluar-keluar anak tu main komputer. Tu lah. Dia terus-terus masuk. Apa, keluar-keluar baby pegang file dah. Ay, tak boleh. Bapak pun dia nampak tau. Jadi, sebabnya di situ ada uh, chemistry akan wujud atau tidak. Kat, maka kat sini, pertunangan boleh diteruskan atau tidak. Faham tak? So, boleh tak tengok. So, nak wajah orang perempuan nak pakai makeup. Boleh tak? Pakai lah. Bukan nak aurat. Cuma jangan over lah. Kau jangan pula bibir jalan dulu muka ke belakang. Bibir jalan dulu ni masuk merah sangat. Oh gitu. Bibir bibir jalan dulu kan. Muka tertinggal ke belakang. Macam tu. Dia punya istilah dia lah. Kan? Lepas tu pakai seksi tak boleh. Dia sekadar tacak muka tak, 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 nampak pucat. Orang perempuan ni kalau dia tak dia tak make up, dia pucat. Ya, bila pucat fitnah juga. Sebab dalam dalam buku Fiqhul Mar'ah Wanita, Fiqh Kewanitaan yang ditulis oleh Profesor Dr. Muhammad Baltaji, cukup cantik. Dia kata perempuan ni dia dia boleh mewarnakan muka wajahnya tanpa melampaui batas tetapi mengikut uruf. Mengikut adat dia. Katakan kita muka kita jenis sifat pucat. So bubuh sikit uh, lipstick. Pink muda-muda sikit. Kan? Untuk nampak dia segar. So, bila dia berjalan tu... Orang tunang dia kata... Oh... Inilah muka dia. Faham tak? Tak ada yang tengok... Ish... Aku ni bakal kahwin dengan orang sakit buah pinggang ke? Kan? Aku ni... Kenapa muka dia kuning? Eh? Ke ada hepatitis B yang sudah... Satu family jadi fitnah pula. Nampak tak? Dia... Dia jadi fitnah. Oleh sebab itu... Perempuan itu dia boleh... Boleh untuk... tu buat muka bukan aurat. Bila bukan aurat... Awak boleh... Hiaskan Mengikut uruf Al-adhamu haqamah Jangan melampaui batas pula Faham tak? Yang sekarang ni salah Sebab dia mengubah ciptaan Allah Cukur, bulu kening Haram Kan? Lepas tu apa lagi? Uh, cocok sini, cocok sini Tambah hidung, tambah dagu Itu itu haram Itu tak dibenarkan Itu melampaui batas Tapi sekadar nak Bubur bedak Tak salah Betul tak perempuan? Ha, itu satu Boleh Tak salah Uh, hanya boleh tengok wajah Dan pergelangan tangan Pakaian Tutup aurat macam biasa Tudung tutup aurat macam biasa Tidak ada kompromi dekat situ Okay So Boleh Wangi Sikit Buburlah minyak wangi sikit Jangan mentang-mentang korang datang usrah dekat Bukit Jelutong ni tu tak pakai minyak wangi Minyak wangi kena pakai Agar tidak bau ketiak. Kecuali kamu memang tak ada bau. Memang bau tak ada langsung. Ke orang lalu tu, orang tak tahu yang awak ni ada. Faham tak? Okey lah. Tapi kalau ba lalu bau jebat. Bukan hanya jebat? Jebat. Sebab apa? Ketibas. Ketiak basah. Jangan. Itu pun aib. Itu pun aib tau. Keti bau ketiak ni aib. Itu sebab Nabi dilahirkan oleh Allah Ta'ala wangi sepanjang masa dan Nabi suka pada wangi-wangian faham tak? jadi bila suka pada wangi-wangian tandanya Nabi itu dia jaga maruah uh, sebagai seorang Rasul dengan berwangi-wangian dia nak jumpa orang orang lelaki perempuan pun sama dia boleh pakai minyak wangi boleh pakai deodorant sekadar untuk tidak menzahirkan bau busuk pada tubuh dia sama juga orang lelaki Orang lelaki kena wangi. Siapa kata orang lelaki jantan mesti bau jantan? Jantan bau jantan tu bau minyak wangi jantan. Bukan kau pakai rose. Kan? Ha? Bau rose lembut. Ui lembutnya. <laughs> Pelik lah pula kan. Itu jantan jadi betina. pula. Dia pakailah bau wangian yang nampak kelakian. Cuba minyak wangi ni lelaki ada. Yang perempuan ada. Kita pakailah. Agar tak bau benda yang busuk. Ha, tu tak boleh kita kadang-kadang dia kata biasalah orang lelaki memang bau badan macam ni tak boleh orang lelaki pun wangi Nabi wangi Nabi tak pernah bau busuk ketiak Nabi hatta yura bayadu ibtaih sampai nampak keputihan ketiak Nabi SAW bila Nabi sujud apa maksud itu Nabi cukur bulu ketiak ini tak menginsafkan Hal yang demikian kerana pada mata akan menggerakkan hati dan secara kebiasaannya pertemuan mata dengan mata akan membuka jalan untuk pertemuan hati dan pertemuan jiwa. Oh. sedap je. Ha? Hui. Man. Makcik kalau ada tak pernah tak pernah menduka ceritakan. Dari kerana mata. Oh. Lagu tua-tua semua. Kan? Itu Ustaz Kazim suka lagu tu tu. إمام مسلم في رواية كان الذي أبو هريرة رضي الله عنه كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فأتاه رجل فأخبره أنه تزوج امرأة من الأنصار فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنظرت إليها قال لا قال فاذهب فانظر إليها فإن في أعين الأنصار شيئا تحب نبيا يا رسول الله أنصار لن تبيد أن نظرت إليها هو بدر Tak. Sahabat ni jaga. Warak. Tak mau tengok perempuan tu. Nabi kata. Fadhab fandur ilaiha. Dua arahan. Pergi. Unzur ilaiha. Tengok pada wajahnya. Sebab pada mata wanita ansar ada benda yang kamu kena tahu. Ha, dia adalah mungkin kalau dia ni orang mata sepet. Mungkin orang mata besar. Mungkin mata dia ni tu. faham, faham lah. Mungkin macam kita orang Melayu. Hidung penyek. Atau hidungnya tajam Atau hidung ha, Kamu kena tengok kat situ So kamu tengok lah Kamu okey tak? Okey Hati saya nampak Macam boleh terima lah Ustaz Okey lah on Allah dah buka pintu hati tu Tunang lah Tapi jangan tanya saya pula Cantik lah Ustaz tengok Mana aku? Bukan aku yang nak kahwin Kamu tengok tu Tengok pasangan itu subjektif tak payah tanya orang. Yang kamu kena tanya, mak bapak. Mak bapak pun dia tanya, cantik tak cantik. Dia kata, bagus buti berketi budak ni. Sebab cantik mata mata anak, betul kan? Anak kita. Jangan pula nanti kan bapak pula bersungguh. Cantik betul Eh? Malam nak tidur pun cantik betul lah. Eh? Hai, mana ni awak ni? Baik. Seorang sahabat, Al-Mughirah bin Shu'bah, menceritakan bahawa dia tidak pernah meminang seorang wanita dan apabila nabi sallallahu alaihi wasallam diberitahu baginda menyuruh melihatnya terlebih dahulu unzuru unzur ilaiha fa innahu ahra ayyu dimabaythakuma lihatlah dulu kepadanya ini kerana yang demikian itu dapat menjamin dan mengekalkan kamu berdua penting ini sebab saya saya punya pandangan saya sangat tidak setuju bila ada orang kata saya nak cinta atau berkenalan dengan pasangan tu selepas kahwin Konsisten saya cakap benda yang sama Daripada dulu sampai sekarang Sebab pertunangan itu adalah untuk kita berkenalan Untuk kita ada perasaan dengan dia Bila kita ada perasaan, kita kenal Maka barulah kita buat uh, langkah seterusnya perkahwinan Yang menghalalkan uh, mereka berdua Baik. Lalu Al-Mughirah pun datang kepada ibu bapa wanita itu serta memberitahu keduanya apa yang disabda Rasulullah SAW. Tetapi ternyata seolah-olah mereka kurang senang terhadap permintaan itu. Secara kebetulan, wanita itu mendengar apa yang dikatakan Al-Mughirah itu dari dalam kamarnya. Lalu dia menyampuk. Apakah benar Rasulullah SAW menyuruh untuk melihatku? Seorang uh, sekarang lihatlah. Kata wanita tersebut Selepas itu Al-Muriyah berkata Aku pun melihat wanita itu Kemudian aku berkahwin dengannya Oh cerita best kan ha, Tengok Nabi pun suruh kita tengok Bila dia sampai Perempuan zaman dulu Dia masuk dalam kamar Duduk dalam kamar Tunggu Zaman you all lah Dan Zaman sekarang tak ada dah Dah kena kat TikTok lah Duduk dalam kamar Bunyi lah bunyi suara terima ke tak terima kan. Ha. Ha ni perempuan ni dia dengar. Bila dia dengar, dia keluar pula. Betul ke nabi yang suruh? Ya, dia pun tunjuk, tunjuk wajahnya. Maksudnya lelaki tu bila tengok dan berkahwinlah dengan wanita tersebut. Jadi itu cara yang Islam ajar. Maknanya kamu tengok ada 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 rasa insya-Allah. Maka itulah pasangan insya-Allah untuk kamu. Tapi kalau tak ada rasa, cakap awal. -awal. Cakap awal, awal. Saya sebenarnya tak boleh lah Dengan awak memang tak boleh lah Kalau zaman budak-budak muda saya, Sorry lah tak Boleh belah lah you Tak apalah Kita Bahasa orang muda kak Dah aku orang muda memang ya. Orang tua memang jaga itu Saya tak boleh bersama dengan awak Itu ha, zaman orang muda Zaman muda-muda ya. Eh sorry Saya tak boleh belah Melayu Haa eh, aku tak boleh tengok muka kau doh. Ha, doh, -do belakang budak-budak muda. Eh aku tengok tengok muka kau doh yo. Ha, kalau macam tu pisahlah. Lah. Jangan lepas kahwin, ai kan patutlah kita tak bahagia. Ai tak daripada dulu ai tak boleh tengok muka you. Ha, itu out lah. Itu dah kahwin baru kau cerita. Patut kau cerita masa bertunang. Putuslah masa tu. Carilah benda yang kau tengok kau puas hati. Dia tengok kau puas hati. Ni tak. Perempuan tengok kau okey. Kau tengok dia tak okey. Maknanya tak okey lah tu. Dia kena dua-dua tengok okey. O. Oh. Apa? Apa? Ha, jangan KO. Ha, tengok, O tu tu. Senanglah tuan-tuan. Jangan KO. Hmm. Baik. Dalam hal ini, Nabi SAW tidak pula menetapkan kepada Al-Murirah dan lelaki yang sebelum ini akan kadar dan tempat dibolehkan bagi setiap orang yang meminang itu melihat wanita yang dipinangnya itu. Berkata setengah ulama' terbatas pada wajah dan telapak tangan saja ini dalam mazhab Syafi'i. Boleh tengok muka dan pergelangan tangan sahaja. Sebab Nabi kata unzur ilaiha, tengok padanya. Tapi Nabi tak bagi tahu tengok mana, muka ke, badan ke. Ah, ha. tu sebabnya dalam mazhab Zahiri, ini kita tak boleh pakai. Empat-empat mazhab tak pakai. Kita boleh tengok keseluruhan tubuh. Hatta ditelanjangkan boleh. Dalam mazhab Zahiri, tapi kita tak pakai mazhab tu. Ada dah orang tanya Kata ustaz boleh tak kita nak pakai mazhab zahiri? Tak payah. Kau ikut mazhab syafi'i cukup. Ha, apa pula kau nak pakai semua mazhab ma mazhab zahiri pula? Tak cukup lagi empat mazhab kau belajar kau nak masuk zahiri punya mazhab. Daud zahiri. Tak boleh. Sebab dia pakai kaedah zahir. Unzur ilaiha. Mana tengoklah. Apa kau nak tengok boleh. Ini ini pandangan zahiri. Kita tak pakai. Kita mazhab syafi'i. Kita boleh tengok. Apa yang dibenarkan dalam solat. Diboleh apa yang boleh ditonjolkan dalam solat itu dibolehkan kita tonjolkan di luar solat. Bermakna lelaki tu boleh tengok kepada wajah dan pergelangan tangan wanita itu saja cukup. Akan tetapi sudah ditetapkan terdahulu dari uh, dari ini bahawa wajah dan kedua tapak tangan itu memang dibenarkan melihatnya tanpa ada syah syahwat tapi jangan, jangan ada jawab pula. Ya? Juga selain daripada meminang. Hal suatu hal yang terkecuali maka sewajarnya dibolehkan melihat lebih daripada keadaan yang terbiasa. Memang terdapat sebuah hadis Nabi SAW. Ila khadu pa'ahadukum al-mar'ah faqad uh, faq faqad dur ain yang zura minha ba'du ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. Dalam satu hadis yang oleh Abu Dawud, Atis ni umum ya. Apabila seorang kamu ingin meminang seorang wanita, maka kadar yang patut dilihatnya untuk menariknya supaya bernikah dengannya bolehlah dibenarkan kepadanya. Ush, ayat ni berpusing betul. Maksudnya, bila kamu nak tengok perempuan tu, kamu boleh tengok tempat yang boleh menyebabkan kamu nak kahwin dengan perempuan tu. Itu maksudnya. So, dia boleh tengok lebih daripada tu lah. Tengok tubuh secara bayangan umum. Ini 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 pandangan ulama eh dalam meletakkan kadar. Tapi yang selamat cukup wajah dan pergelangan tangan saja dalam mazhab Syafi'i. Tak payah lebih daripada itu. Cuma orang lelaki, eh oh, orang lelaki. Orang perempuan dia pun sama juga, dia boleh tengok uh, apa yang biasa ditonjolkan oleh lelaki selain apa ni uh, apa ni, selain aurat. Dia tak boleh tengok aurat. Dia boleh tengok ni, tangan. Ah, uh, kan? Dia boleh tengok Tegap. Perut dia boleh tengok lebih jauh. Dia tak boleh selak perut. Dia tengok daripada perut dia lah. Tengok. Wish. Ini. Masalah ni. Perut besar sangat kan. Contoh. Tak ikut sunnah Nabi ni. Ha, contoh. Contoh. Aduh. Lepas tu. Tengok. Ha, dia boleh tengok. Dia boleh tengok secara umum. Apa yang menarik dia untuk. Berkahwin dengan lelaki tersebut. Tapi. Waroknya. Perempuan. Dia boleh tengok. Bahagian bahagian atas dan juga bahagian lengan dan tangan. Ini juga disebut oleh uh, ulama-ulama contemporary. Sebab orang lelaki dia punya aurat dia pusat dengan lutut. Yang tu tak boleh tengok lah. Itu tidak dibenarkan tengok orang perempuan. Kalau nak tengok lebih daripada tu, wakilkan orang lain tengok. Siapa dia? Mak kita. Kalau tak ada mak, cari kakak atau adik perempuan yang boleh tengok. Jangan wakilkan bapak mentua pula wakilkan mak pergi tengok mak akan tengok apa kau tengok apa eh ha? kau tengoklah apa yang boleh tengok kan tengok tap kaki kaki melambangkan uh, bahagian tumit belakang tu tumit itu boleh tengok dia ni macam mana cara dia apa ni kaki dia macam mana kan tengok kuku kaki Wow, bersih kaki dia. Ada pedicure. Apa tu? Apa? Pedicure. Pedicure, manicure. Ha, lebih lah. Wuih, kaki pun manicure, pedicure. Eh, contoh. Sebab pergi mengejut. Tengok-tengok, kaki pun jadi. ah, Tengok-tengok. Buku Allah Akbar. Ha, apa, kuku kaki tu tak boleh beza dengan jalan tak. Ha, ah, itu bahasa. Itu tak. Ini macam mana? Ini kotor je. Kan? Itu ah, satu hal juga. Lepas tu ibu jari uh, ibu uh, ibu jari kan ha. tu pun boleh tengok lah macam-macam so, semua boleh tengok kalau dekat sini kita boleh tengok sehat tak sehat bertubuh atau tidak kat sini orang perempuan Dipakai pakai kan so kita tahu dah tangan dia ya. ha. jari dia jari dia. Kan? ha. hmm Dalam hal ini setengah ulama bersikap mempermudahkan sekali dalam kadar yang dibolehkan melihat. Ada setengah yang lain bersikap tegas berkaitan kadar yang dibolehkan melihat. Apa yang sebaiknya ialah kadar pertengahan dan tidak berat sebelah. Setengah pengkaji membataskan kadar yang patut dibolehkan bagi seorang peminang untuk melihat wanita di ping uh, yang dipinangnya pada masa kini ialah dalam keadaan ketika dia duduk bersama ibu bapanya, saudara mara dan mahramnya tanpa segan silu. Tambahan pula, berdasarkan kefahaman daripada hadis tersebut, dibolehkan bagi si peminang mengajak wanita yang ingin dipinangnya itu keluar bersama-sama ayah atau Ah, ha, Nak pergi makan pizza contoh. Ha, bawa lah uh, mahram perempuan tu. Kan? Ha, Sembang lah. Kan? Duduk makan sekali. Hmm. Masa tunang ni semua. Jemputlah. Aduh. Lepas kahwin segala berubah. Okay. Kan? Okay? Bukan berangan. Dan itu realiti kan? Realiti. Yeah. Saya saya tak kan kan? Sebab duduk luar negara kan, balik-balik tunang ya, eh, tengok gambar ya. Eh. Tapi nak kata suara perempuan tu minum air ni. Bila dah ada anak. Ejudeh, minum air cepat. Lewat dah ni. Bas apa dah dia. Dia marah sebab apa? Bas sampai tak turun lagi. <laughs> Aduh. Lepas tu kita, bila suami turun je, suami sampai je Habis, minumlah. Dia boleh tukar 180 darjah. Laju betul. Tadi, pitching dia tinggi, tiba-tiba rendah pula. Macam mana korang buat? Hebat. Itu hebat orang oh, perempuan. Lelaki tak boleh. Kalau dia marah, marah Straight tu. Oh, Tengok ni apa anak awak. Kita lelaki straight je kan. Tak. Orang perempuan tak. Dia marah nak Oh, Ya, yeah, beh. Nak makan apa? <laughs> hebat orang oh, perempuan. Hak tu perempuan mudah masuk syurga. Apa Human power. Women power. Oh, hebat makcik. Oh, tu makcik tak ada. Saya sunyi makcik. Apa? Ha? Guru besar? Iyakah? Wah tu. Patutlah hebat. Tapi yang pasti makcik bila makcik tak ada, saya tengok kursi pun sedih lah. Sedih mana lah makcik kan. Eh? Tak semangat nak mengajar. Makcik ada semangat ni eh, makcik. Janganlah ponteng. Uh, women power eh. Okay. Wanita itu hendaklah memakai pakaian yang dibenarkan syarak. Ha, tu. Benarkan syarak. Bukan yang kau pakai pakaian yang tak senonoh. Faham tak? yang ingin meminang itu uh, sorry yang benarkan, untuk pergi ke mana-mana tempat yang dibenarkan supaya lelaki yang ingin meminang itu dapat melihat uh, pemikiran ha, tengok pemikiran cara dia berfikir kelakuan contoh orang perempuan pemikiran cara dia kita tahu dah cara dia macam mana Okay nak makan kat mana kita hari ni ok mana-mana boleh ok lah kita makan steak lah tak nak saya tak makan daging ha, dia mula tu ha, Oh. Okey, nasi kandar. Uh, kolesterol. Tadi dia kata okey, mana-mana kan? Susah kita dibuatnya. Tapi Alhamdulillah, isteri saya okey. Senang. Makan apa? Okey belaka. Okey, tak ada masalah. Kan? Okay. Senang, tak payah fikir saya. Apa saya nak makan, dia ikut masa susah dulu kita orang susah zaman belajar kan kita uh, Yelah saya tak ambil duit mak pak pun adalah dia kita kerja sendiri kan naik motor so seminggu tu seminggu saya akan bagi RM30 untuk beli barang dapur kat pasar malam dia belilah uh, apa uh, ikan yang dalam bekas tu kan murah kan zaman dulu Uh, tapi sebab dia, dia daripada keluarga yang senang dia daripada keluarga yang senang jadi saya tak boleh nak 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 sekat sebab dia keluarga yang senang jadi RM30 tu pasal beli sayur sayur pun beli kangkung apa kan tak dia beli brokoli <laughs> jadi RM15 tu habis brokoli dah <laughs> saya ingat sampai hari ni tu anak-anak saya -anak, mama jom kita beli brokoli <laughs> tu kenangan kenangan sebab apa saya kata eh ban, sikit je beli lauk tu lah saya beli sayur sayur mahal Tengok-tengok lah. Brokoli patutlah mahal. Tapi sampai hari ni saya suka makan brokoli. Sebab apa? Uh, isteri kan? Itulah. Dia terima saya masa saya susah. Saya tak ada apa-apa. Uh, I am nothing. Tak ada apa. Memang naik motor pun saya pinjam adik ipar punya. Jadi, maknanya saya kena hargailah pasangan kita tu kan? Itu uh, dia. Ini kerana perkara demikian termasuk dalam mahfum Nabi SAW yang melengkap yang diungkapkan sebagai kadar yang patut dilihat untuk menariknya supaya berkahwin dengannya. Baik. Benarnya tuan-tuan, kita nak ambil pasangan ni, ambil pasangan yang boleh memahami kita cukup ah. Kan? Memahami kita dan menerima kita seadanya. Jangan tengok pada wajah. If you tengok pada wajah, wajah akan berubah. Betul tak? Kalau you tengok pada badan sado, satu akan berubah. Bila dia tak makan, bila dia tak jaga makan, dia akan buncit dan gemuk balik. Faham tak? So, kita yang penting, akhlak. Dia boleh menghargai kita, kita boleh menghargai dia. Tapi kalau tak dapat macam tu, kita janganlah putus asa. Maknanya Allah tu kat sayang kita, dia suruh kita mengajak orang untuk berubah. Itu amat makrunah yang mungkah. Faham tak? Lelaki yang ingin meminang boleh melihat wanita dengan pengetahuannya dan uh, pengetahuan kaum keluarganya. Ha, tengok dia sebenarnya untuk apa? Untuk kita kenal keluarga juga, pemikiran keluarga, kelakuan dia, tingkah laku dia, macam mana dia layan mak bapak dia. Ha, itu penting. Dia dia layan mak bapak pun tengok eh, macam mana dia sayang mak bapak. Kadang-kadang bapak call dia tak angkat. Depan kita dia call bapak call dia buat tak tahu je. Eh. eh takkan? Biar not important for me. Ah, itu kita tadi pun lepas kahwin pun dia tak angkat. Ah. Hmm, boring ya. Eh? Dia lagi. Dia akan jadi macam tu. Itu sebabnya kita uh, penting semua-semua tu. Ya. Ha? Mak bapak pun kita tengok juga. Tu buat mak bapak, kita nak kenal mak bapak pun mainkan keperanan. Contoh, mak bapak yang kalau orang Kelantan pagi kendok-kendok kerendok. Kerendok ni macam nak hak orang selalu. Faham tak? Ha, itu itu tak bagus juga. Kan? Kita mak apa, ni, kita jangan ajar anak untuk men, hanya men, menerima tanpa memberi. Contoh eh. Contoh. Kita ajar anak-anak, bila kita makan dengan orang, kita belanja. Itu positif. Kita makan, anak-anak ada, kawan-kawan ada, kita bayar. Anak akan belajar kita memberi. Jangan kedekut. Tapi bila kita pergi makan dengan anak-anak, keluarga yang ramai, ada seorang dua datang, orang tu yang bayar. Dan kita buat tak tahu je. Anak akan belajar menerima tanpa memberi. Ha, itu kita boleh belajar. Contoh, ma kita makan dengan tunang, tunang anak kita ni. Bakal tunang anak, uh, tunang anak kita lah. Kita keluarga besar, saya sebagai bapak. Anak perempuan saya. Saya pun duduk. Makan. Makan bukan main. Itulah ini semua. Masih nak bayar. Buat tak tahu semua. Tunang kita. Tunang anak kita tu. Dia akan belajar sesuatu. Oh. Keluarga dia macam ni. Satu. Bapak pun tak bayar. Lepas tu kan. Kalau katakan. Time hadiah. Dia beli hadiah. Time hari jadi orang tu. Tak beli hadiah. Maksudnya kita tahu. Dia hanya kendak hak orang. Tapi dia tak nak bahagia dia. Dia hilangkan. Itu tak bagus. Itu tak bagus Itu akhlak Itu sebab mak bapak You all jangan-jangan kedekut Belanja Tak pernah rugi Tak pernah rugi Tadi pun tadi Bila saya nak keluar rumah hari uh, Rumah saya ada cerita lah Dia kata Ada Beberapa kawan saya Kalau bila keluar makan Memang Saya perangai saya Saya akan pergi bayar dulu Tak rugi pun Sebab Nabi suruh kita Belanja orang makan Kebetulan saya pun Ada rezeki lebih sikit Orang masih cakap. Dia kata, I perhati eh. Setiap kali makan, you yang bayar. You yang bayar. You, kenapa dia tak bayar eh? Tak payah fikir lah. Kita niat setekah eh. Dan kita niat, bagi orang makan. Awak, nampak yang saya belanja kat kedai makan, kedai mamak. Yang belanja kedai, -kedai tom yum. Yang belanja kedai-kedai sekian-sekian. Alah, berapa sen? Dia eh? RM50. Awak tak fikir, yang saya makan dekat hotel Orang bayar RM2,000 tu Kan? Saya nak bayar juga tengok orang tu dah pergi bayar dulu Tengok-tengok bil RM2,000 Mujur aku tak bayar <laughs> <laughs> Memang nak kan? Memang nak pergi bayar Tapi orang tu cepat lagi Tengok-tengok bil RM2,000 Masya Allah Saya kata lain kali saya bayar pula Memang orang tu tak nak bayar Dia tak bagi Sebab setiap kali makan Dia nak bayar Dan dia suka belanja makan yang elok-elok Itu -elok. ha, sebabnya Tonton perempuan kita macam mana kau buat kat orang Allah akan bagi yang lebih baik daripada tu saya belanja orang makan nasi lemak nasi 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 belau je roti canai kan orang belanja saya makan what you contoh nampak tak kita jangan berkira saya selalu positif saya kata, apa lah habis lah. sekali makan 100 ringgit bau ni bau minum 100 ringgit 100 lebih jangan fikir sangat lah tengok-tengok 2 hari lepas tu ada orang ajak makan saya daripada Bukit Bajo Lutong ni ada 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 jumpa ah. Ha? Orang tu nak jumpa saya dekat dekat PJ. Ustaz-ustaz, asalnya kat PJ nak kat dekat coffee. je. Tiba-tiba ya? dia benda -benda tukar, "Ustaz, kita pergi dekat ada satu kedai orang Melayu kita juga. Dia buat stick." Sampai sampai, "Uish, makan stick ke kita malam ni?" Ha, makan ustaz. Tengok tu dia dah order siap-siap lah. Yang Wah. Oh. Saya saya bukan makan banyak mana pun tapi dapatlah merasa baru tahu apa itu ayun. Masa dia bayar 2300. Tu saya cakap Omar, tak apa. Kita bayar, kita niat Allah Taala bagi hadiah rezeki. Tapi percayalah, Allah bagi akan lain pula kat kita. Orang lain mungkin tak dapat merasa what you right? Kena keluar duit sendiri. Saya tak akan keluar. Orang belanja. Ha, jadi maknanya tuan-tuan, Allah tu maha kaya. Jangan berkira lah dengan orang. Kita ajar anak kita buat macam tu. InsyaAllah anak kita, dia akan berkira. Ha, tu dia. Buat. InsyaAllah. Kita sebagai mu'apak tu itulah. Jabir bin Abdullah menceritakan tentang dirinya ketika dia hendak meminang isterinya. Katanya, Abu, katanya aku pernah bersembunyi. Ha, ini Jabir bin Abdullah. Ha, lagi hebat ni. Aku pernah bersembunyi di sebalik uh, pepohon untuk melihat wanita yang bakal aku kahwininya. Maknanya ni, dia nak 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 dia nak pinang perempuan ni dia duduk belakang pokok ni Jabir bin Abdullah ni periwayat hadis tau sahabat Nabi yang duduk belakang pokok dia ni ha. macam ni yang datang ni benda tentu ni semua dia datang lelaki dia dia tengok dia bila tepi oh. ni bila tak kan siapa-siapa yang terlepas tu lah tapi kebanyakan semua dalam ni semua telah pun berpunya tapi bagus je yang belum berpunya duduk sebelah sini yang dah berpunya sini dia senang orang nak mati dia dari belakang tiang, dari atas. Haa. Bagus juga kan? Di samping kita menuntut ilmu, di samping itu kita mengeratkan suatu rahim. Aku juga dapat pahala. Okey lah. Next pertemuan, pisah. Ha? Oh, ibu tunggal. Jangan, jangan, jangan. Jangan jangan pisah-pisahkan. Kira anggap tidak berpunya lagi. Lepas tu pandai-pandai lah dia orang pilih. Dia. Kan? Nak buat macam Jabir bin Abdullah. Haji datang ni tengok. Haji duduk atas kursi. Boleh tentu tu Haji tu. <laughs> Berdasarkan Gua-gua apa -gua, bagi ni. Haji. Jangan stres-stres sangat. Cepat naik darah tinggi. Berdasarkan berita yang disampaikan oleh Al-Mughirah sebelum ini, kita dapat membuat kesimpulan bahawa seorang bapa tidak sepatutnya menyekat anak gadisnya daripada dilihat oleh lelaki yang hendak meminangnya. Tak salah. Ya. Jabir bin Abdullah menyorok belakang pokok tengok dan mengadu pada Nabi Nabi tanya betul ke kau nak nak berkahwin dengan perempuan tu tengok sampai pingkat tu Nabi kata ya Abu uh, Jabir kata ya maka Nabi suruh pergi pergi bertunang dan kahwin nombor dua uh, Murirah uh, Al-Murirah Al-Murirah pula menunjukkan bahawa tak salah kita untuk bagi kepada anak uh, kepada orang lelaki nak berkenalan dengan anak kita Cuba Nabi kata, "Idza ra'aytum man tardawu dinahu fazawwijuhu." Bila kau tengok orang tu sesuai untuk anak kamu kahwinkan anak tu. Jadi selesai. Jadi takkan jadi gaduh-gaduh tu. Bab bab majlis kita bincang elok-elok. Mampu kita buat ramai sikit. Kalau tak mampu kita buat sekadar. Kalau tak mampu lagi buat apa yang kita bawa. Aulim walau bisyah, buat seekor kambing pun cukup dah. Jadi panggil jiran terdekat jelah. Kawan-kawan adik-beradik yang terdekat cukup. Kan? Dan kita ni pula adabnya bila pergi majlis kahwin, tuan-tuan, mulut kena jaga. Ni pergi majlis kahwin orang makan tak sedap. Ish, siapalah catering dia? Kau tahu tak tu bajet. Kesian dekat orang tu. Orang tu buat sekadar yang penting dia jamu dah, makan jelah. Kan? Kalau tak cukup kau diam diamlah. Tuan rumah kata, "Eh, sempat tak ustaz makan?" Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Makan ni, makan buah temikai. Jangan sebut buah temikai. Makan. Makan, Alhamdulillah. Banyak kali saya kena. Bila pergi-pergi orang dah, makanan dah habis. Nak cakap apa? Tonton nak marah? Tak boleh. Faham tak? Kita pergi, makanan dah habis. Tua rumah dah pucat dah. Tapi kita buat tenangkan dia. Jangan kita stresskan dia lagi. Itu yang rebah orang tua tu. Kena heart attack. Stres. Jadi kita tak oh Alhamdulillah dah makan, jangan risau lagi, jangan risau. Benda simple, sedap makanannya. Makan. Makan. Dalam hati buah. Macam mana tahu sedap? Kita tak menipu. Sebab habis tu tanda sedap. Kan? So kita baik sangka lah pada tuan rumah. Bila tuan rumah, uh, pengantin keluar, kita pula bercakap. Ya Allah. Siapalah dia punya make up dia ni? Ha. Semua nak jadi juri kan? Tak boleh. Kena beringat semua kita tu. Jadi mak bapak ni kena pandailah macam mana nak nak aturkan perkahwinan anak-anak. Demikian juga dia bolehkan bagi ayah atau si peminang atau yang dipinang mengambil mudah terhadap perkara ini. Sehinggalah berlaku sesuatu yang tidak diingini antara pemuda-pemudi di antara di atas nama peminangan dengan membiarkan mereka keluar berdua. Ha, ah ini tak boleh. Berhibur, pergi lepak, pergi berdua itu diharamkan. Mak bapak kena tegas. Ha, kalau nampak gatal teruk sangat dah, cepat-cepatkan badai kahwin. Selesai. Ha, nampak dia orang dah okey lah tu kalau dah sampai nama gatal sangat lah tu. Kahwin dengan dia. Selesai. Pergi tonton wayang. Tak payah. Wayang, bila dah kahwin, pergi tengok wayang. Tapi kalau tak kahwin, tak payah tengok wayang. Takut kau buat wayang. Ha, tak payah. Sedangkan tiada seorang mahram pun kena bawa mahram, dia ada yang teman. Ini antara adab dan akhlak yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Nanti pertemuan akan datang kita akan bincang peminangan yang haram yang tidak dibenarkan oleh syarak. Baik, saya nak buka soalan kepada tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah. Dia ada peminangan yang haram. Ini pun perlu difahami apa maksud orang tu meminang dan kalau katakan dia di, telah dirisik, adakah risik itu tanda dia meminang? Itu semua nak kita bincang pada bulan hadapan. Eh, bulan depan ke? Minggu depan. Tak ingat. Tak apalah. Tengok jadual lah. Eh? Tengok jadual. Wallahualam. Baik, ada soalan? Ya, Puan. Apa ni Merisik bukan bertunang. Merisik baru tanya. Tu bertunang ke tu? You all niat bertunang tak? Merisik ni adat. Pertunangan syariat. Jadi kalau orang tu datang merisik, dia datang tanya lagi. Belum tentu lagi. Belum confirm lagi. Ha, tapi kalau dah bertunang, mengikut adat kita bawa dengan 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 apa rombongan keluarga bawa cincin kita pula bertukar apa bertukar hadiah maka itu dah kira bertunang yang sah sah tu maksudnya mengikut adat maknanya dah dibenarkan untuk kita kita dah dilarang untuk membenarkan orang lain masuk minang kepada anak kita tapi cakap-cakap kosong itu, baru tanya, dah ada orang belum? Belum, belum lagi. Haa, ah, okeylah. Balik dia nak bincang dulu, masuk mesyuarat madis yang tinggi dulu. Lepas habis madis yang tinggi, barulah dia nak buat. Jadi, oleh demikian, belum lagi lah. Haa, ah, apa? Merisik lah. Ha. Ha, ah, itu adat. Bawa tanda, ah, ha, tu tanda untuk, maknanya, standby lah. Ada orang nak masuk. Kan? Haa. Ah. Tapi kalau ikutkan hukum bila dah perjanjian berlaku untuk menerima laki ni sebagai tunang yang perempuan tu sebagai tunang maka berlakulah peminangan. Walaupun uh, tidak buat secara rasmi tapi sebenarnya kita ikut adat dan uruf kita di Malaysia. Uruf ni dia kena ada adat kita ni kita kena ada majlis. Kan? Walaupun kecil. Ha kita ikutlah. Apa kriteria tidak baik? Dia kena senaraikan. Jangan sebut tak baik. Apa sebab apa kriteria tak baik? Kriteria tak baik. Dia ni uh, uh, apa? Perangai tak elok contoh. Suka maki-maki. Yang kedua, dia tidak bekerja dan banyak habiskan masa pada tempat yang tak elok, merempit sebagai contoh. Tak solat dan merokok, ha, itu pun boleh letak kategori. Tak solat dan merokok sebab solat itu penting. Betul tak? Ha, maka, dia kena maklumkan dengan betul lah kepada anak dia. Budak ni tak semayang. Budak ini tidak budak ini merokok. Maka, ia tidak baik untuk keluarga kita. Keluarga kita tak merokok dan keluarga kita tak pernah tinggalkan solat. Kalau dia nak kepada awak. Betul-betul, maka dia kena ubah sikap hidup dia. So, bagilah masa untuk dia berubah. Tapi sebab dia tak bekerja saja, tak boleh juga. Sebab tak bekerja banyak sebab. Ada tak bekerja sebab sambung belajar. Ada tak bekerja kerana masih mencari. Ada yang tak bekerja sebab cari, sedang, sedang berusaha buat bisnes. Maka kita mengenal hormatlah. Kadang-kadang orang tu masa bertunang, memang tak kerja. Tapi akhirnya, berjaya dan akhirnya menjadi jutawan. Tak ada orang tak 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 benda yang tak mustahil di sisi Allah Subhanahuwataala. Jadi kriteria yang tak layak tu tak tak betul tu kena disenaraikan untuk dimaklumkan kepada anak. Dan anak kena terima lah. Eh. Anak sebagai anak dia kena faham ibu bapa juga ada ada se baik tak baik sebab mak bapak telah lama mengenali manusia. So kita baru nak berkenalan bapak ni dia tengok perangai budak lelaki dia tahu dah. Ah dia ni panas barang ni. Nampak. Budak oh yang perempuan pula, mak perempuan dia tahu tak? Ah dia ni kalau cara macam ni gini gini dia tahulah orang perempuan. So bincang antara mak mertua, bapa mak bapa dengan anak. Ya, wallahualam. Ya, puan. Apa? Nak putus tu nah. Nak putus tunang macam mana kita mengambil dan kita membuatkan akad pertunangan itu kita kena batalkan pertunangan dengan cara yang baik juga. Macam mana kita masuk meminang begitu jugalah kita nak batal kita cakaplah dengan baik. Kita datanglah dengan baik dan sama ada kita hantar cincin balik atau kita memaklumkan tanpa menghantar cincin kerana pihak pasangan masing-masing tidak mahu mengambil cincin-cincin yang telah dihadiahkan ketika Tunangan. So, ambil balik boleh? Tak ambil balik pun tak apa. Balik kepada uh, perbincangan. Ya. Yeah? So, kalau kita masuk Minang putus kan? Eh, eh masuk Minang kita ambil. So nak putus adat kita dekat dekat lutung, macam mana? Kalau nak putus. Ke hantar hantar balik cicit. Pakai Grab. Ah, uh, pergilah kan? Minta maaf lah. Maaf pak lah pergi minta maaf. Bagi minta maaf lah kata anak nampak kan tak berapa nak terima sama-sama dia orang. Mungkin ada pilihan lain. ah ha, gitu. Mak bapak lah pandai cakap. Kalau jangan bagi budak-budak dua orang tu dah tak. Jahanam kita. Bergaduh kat situ pula nanti kan. Ha, tu tu biar mak bapak yang boleh bincang. Itu. Itu. Kita orang Melayu ni penuh dengan adat. Orang harap saya pernah dah. Bapak angkat saya tu. Dah matilah. Arwah semua dah. Bapak angkat saya tu. Uh, masa kakak angkat saya nak kahwin. Nak bertunang. Saya ada. Saya ada. Sebab dia macam keluarga dia. Masa kecil lagi saya dah duduk dengan keluarga dia orang kan. Arab. Dia dia mak metua ni dia tengok macam mana tau. Eh, uh, sorry. Uh, pasangan keluarga belah lelaki ni. Masa datang. Dia ambil. Dia air, air, air. Kan? Air. Orang Arab ni tak macam kita. Kita kalau nak nak letak air kat bawah. Dia akan apa? menanggung. apa Menenggung. Menyangkung. Dia turun, turun, turun tak kan. Ah ha, orang Arab kadang-kadang orang Arab dia tak ada adab-adab macam tu. Dia tongging je tu je. Ah bila tongging macam tu ah ha, orang Arab tak boleh juga. Oh dia kata dia, tak tak eloklah tu. Tak elok. Ha. tapi dia pakai pakaian tutup aurat lah semua elok. Ha, cuma cara. Kadang-kadang cara dia disusun. Kalau orang kita satu dua tangan. Orang Arab tak satu. Lepas tu dia tuangkan air. Semua tu orang Arab akan tengok nah ha? cuma lelaki susah sikit. Lelaki suami tu mak bapak akan tanya, um rumah dah ada? Uh, belum. Ah ha, tu susah. Kalau tak ada rumah dia akan tanya bila boleh ada rumah? Rumah sebelum kahwin kena finish Baru boleh kahwin. Ah ha, tu sebab orang sana lambat kahwin. Orang Arab. Baru ni saya kat Brunei pun sama juga. Saya dimaklumkan uh, Brunei pun susah kahwin sekarang. Sebab kos dia tinggi. So kita pun jangan buat macam tu lah. Selagi mana kita boleh mampu. Mudahkan, mudahkan lah. Tengok pakej pun tak mahal sekarang ni. Eh? Dalam RM25,000 dapat lah. Untuk majlis kahwin akad nikah. Dan majlis kahwin sekali dengan catering sekali. Alhamdulillah. Kan? Mudahlah. Mudah-mudahkan lah. Wallahualam. Baik, ada lagi soalan? Ya, Wan. Tak faham eh soalan? Maknanya ni dia nak kenal perempuan tu melalui bapak dia. tak ada masalah. Untuk untuk mengenali seseorang itu, hantar wakil bapa dia pun boleh, bapa dia hantar wakil orang lain pun boleh. Untuk kenal mengenali, untuk untuk risik ataupun untuk siasat siapakah orang yang bakal kahwin dengan anak, -anak kita itu. Boleh, tak ada masalah. Boleh. Nak terus pun tak apa. Tak ada masalah. Mengikut uruf dan adat masing-masing. Okey. Ya, yeah, I know, I know. I know, I know, I know. Ha. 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 Okay. Uh, isu ni memang ramai orang tanya. Bila mak bapak dah tua, anak-anak ni pula dalam keadaan kesempitan kewangan dia terpaksa letakkan anak dan parking anak-anak mereka ini di rumah mak bapak. Jadi atuk nenek jaga. Dalam isu ini kalau mak bapak kena berbincang elok-elok. Kalau betul-betul tidak boleh, dia kena maklumkan kepada anak-anak. Benda tu memang pahit, anak akan terasa hati, tapi kena maklum. Sebab biar mak bapak tidak terasa hati atau meninggal dalam keadaan dia tidak redha dengan anak-anak tu. Masalah juga tu. Jadi dia kena cakap dengan mak bapak dengan anak-anak dia kata mak abah memang tak sempat nak jaga. Kalau boleh ambil lah sesiapa saja yang boleh tolong jaga ataupun hantar. Kalau hantar sekali-sekala tak apa tapi kalau selalu jadi kita, kami mak, suami isteri ni pula tak sempat nak buat kerja-kerja kita pula. Ha, kena maklum. Ada yang minta pandangan kat saya macam ni. Saya bagi macam ni, dia bagi tahu anak-anak dia alhamdulillah. Anak-anak dia faham. Anak-anak dia ambil bibik pula. Memang anak-anak mampu. Cuma anak-anak ni nak mudah guna nak jimat lagi ke apa, letak rumah mak apak. Mak apak ni banyak kerja. Kejap nak pergi office tu, kejap nak pergi jalan sana, kejap nak pergi macam-macam. Duit banyak. Ha, jadi akhirnya dia bagi tahu selesai masalah. So kena kena bercakap betul lah. Jangan pendam. Uh, tak boleh lah Dia kena terima lah Hakikat tu Uh, so kena kena cerita betul-betul kat dia Kena maklumkan kepada anak-anak Bahawa you all pun ada tanggungjawab Yang perlu diselesaikan suami isteri Okay uh, Kena cakap jangan simpan dalam hati Simpan dalam hati tak selesai Ya yeah, tak selesai Wallahualam Ya yeah, puan ni soalan Tak dengar. Boleh, tak ada masalah. Pagi bertunang, petang menikah. Tak apa, dia kena 4 jam je. Okey. <laughs> no hal, tak ada masalah. Yang penting, dia orang tu bahagia. Dan berkenalan, dah kenal antara each other. Okey, tak ada masalah. Itu adat je. Kejap, yang tadi belakang. Jodoh online. Jodoh online. Boleh tak boleh? Adakah boleh jodoh online tak online, online? Boleh. Zaman dulu dia tak pakai online. Dia pakai gambar. Saya tahu cerita seorang uh, seorang ulama di Malaysia. Dia kahwin dengan suami dengan isteri dia ni menerusi gambar pun mula, mula. Dia tunang. Isteri dia di overseas, dia pun di overseas. Dia gunakan persatuan, dia panggil Baitul Muslim. Dia orang dapatkan gambar, ada 13 gambar. Pilih. Oh, dia last sekali dia pilih tiga. Dia tiga tu dia pergi ambil seorang. Dan itulah sekarang ni isteri dia. Ah, ha. saya tak boleh lah. Kalau saya buat korang semua mesti tahu punya. Ah, ha. dapat. Alhamdulillah. Itu zaman dulu. Pakai baik muslim. Sekarang ni online. Online ni maksudnya dia dia berkenalan antara each other menerusi online. Dia kenal dulu nombor telefon apa semua, semua, ambil alamat apa bagi-bagi tukar-tukar. Ah, ha. lepas tu barulah dia teruskan dengan pertunangan menerusi kaedah ibu bapa boleh tak ada masalah cuma janganlah buat maksiat dalam dalam online tu apa iyalah ada anak yang memalu kan pemalu ha, kalau ada anak pemalu macam itulah boleh dia buatlah cara malu dia tu kan tapi bila nak sampai bab tunang dia kena ikut adat biasa wallahu alam macam-macam cara dah sekarang email dululah zaman saya yahoo messenger Kan? Kenali melalui Yahoo Messenger. Macam-macam cara kawan-kawan saya. Alhamdulillah kahwin semua dah bercucu pun ada lah sekarang. Mana tadi? Puan? Ah, ya yeah, puan. Ni last eh. Out topic. Off topic. Okay. Okey. Pertama, uh, kita kena faham. Tanggungjawab kita dalam menerima undangan wajib atau sunat bergantung kepada kelapangan kita. Itu satu. Kalau dijemput secara khusus, maka wajib kita tunaikan tanggungjawab untuk menghadiri majlis perkahwinan tersebut. Bila kita nak hadir, kita tak pernah diminta, hatta dalam Islam pun tak pernah minta tanya detail macam mana majlis tu akan berlaku. Macam saya, dijemput. Saya takkan takkan saya nak tanya detail macam mana majlis tu. Apa warna pakaian? Perempuan pakai apa? Jadi maknanya akan jadikan kesukaran dan menyulitkan keadaan. Termasuklah macam Tok, Tok Kadi. Kalau gitu ramai mana Tok Kadi tak dia kahwin dengan orang. Sampai-sampai dia tengok-tengoklah. Mak pengantin dengan pengantin dua-dua duduk atas pelamin. Dua-dua tak pakai duduk. Ha. sampai yang gabra tu bukannya pengantin. Tok Kadi yang gabra. Ha, gabra dia tengok, ya Allah seksi ustaz. Mak seksi Mak, apa nama anak pun seksi. Kawin kat hotel. Itu eh, sebab dia tak terkenal, tak ada fame -fam. Jadi adakah salah Tok Kadi tu? Ha. Dia kerja dia angkat nikah. Kan? Walaupun memang Islam dah letakkan garis panduan nak kahwin, tak kahwin, nak bertunang, mesti tutup aurat. Bukan waktu madis je faham tak bukan di uh, time majlis uh, tunang time majlis kahwin kena pakai tutup ini tak dia buka ketika itu jadi adakah tok kadi balik kena tok kadi balik Kenapa tok kadi balik tak tutup aurat tetih dia orang jadi, pun report kat jabatan agama faham tak jadi begitulah juga keadaan ustaz-ustaz ke mufti ke siapa ke yang pergi majlis tiba-tiba ada hiburan Mufti tak terkecuali. Pergi-pergi madis dia tengok. Lah, madis tu ada hiburan. Apa yang boleh dibuat? Bila kita jadi begitu, Ah ha, itu penyelesaian dia. Kalau kita sampai, tiba-tiba kita tengok, oh, keadaan tidak mengizinkan. Awal-awal lagi maksyiat dah. Saya pernah hadir, dijemput oleh seorang menteri. Program, ada isu, ada ada program lah, program penting. Saya sampai-sampai je, yang sambut saya perempuan pakai skirt. Saya masuk, saya kata dah salah. Saya kata ni betul ke mata ni? Betul. Saya pusing tu balik. Sampai uh, KSU telefon kenapa pun kena pusat balik. Agak-agaklah. Jemput saya untuk gini-gini-gini. Tapi pada masa yang sama yang jemput saya tu depan pintu adalah perempuan seksi. Agak-agak. Lepas tu dalam tu semua seksi apa cerita? Contoh, Menteri pun dah tak ada dah. Bukan menteri sekarang. Yang salah faham pula. Betul. Satu, kita balik. Sama juga macam kahwin. Kita dah sama, oh, teruk sangat. Kita patah balik lah. Satu. Nombor dua, kalau kita tak tahu. Sampai-sampai, eh, tengok ada je pakcik-pakcik pakai kopiah. Kan? Kita ingat macam biasa, pengantin tak keluar lagi. Duduk, kita pula diamanahkan untuk baca doa. Duduklah kita menyembah. Macam mana ustaz gini, orang ni pun tanya hukum. Orang ni tanya hukum. Puh, ketibaan pengantin. Tu dia. Nak bangun dalam mandi rasmi. Maka, kalau dia nak jaga dia punya warak, dia boleh balik terus. Tapi kalau dia nak jaga hubungan, dia boleh duduk sementara dan dia selesaikan tugas dia untuk membaca doa. Mana tahu dengan doa itu menyebabkan keinsafan berlaku. Dan ustaz tu pun memaklumkan, lepas dia baca doa, dia tak makan, dia tu balik. Maka kita kena faham situasi orang. Saya rasa tuan-tuan perempuan pun pernah lalui. Kan? Pergi-pergi tengok Allah Tak sesuai. Maka kita nak balik, ada dugaan. Dalam madis tertutup. Kadang-kadang macam malam, dia tutup pintu, tak boleh keluar. Ada juga. Dan akhirnya, kita kena faham situasi lah. Bukan kita tak mau tetapkan syarat. Kita tetapkan syarat. Syarat macam mana pun, dia orang ada syarat dia orang sendiri dia akan buat walaupun kita dah letakkan apa-apa syarat. Kadang-kadang dia kata, okey, kami ikut, kami ikut, kami ikut. Sampai masih tak ikut. Nampak tak? Ha, itulah keadaan yang berlaku. So, kita kena faham. Bukan saja ustaz itu, bukan saja ustaz terkenal. Kadi-kadi pun pening kepala. Datuk Badishah pernah jadi kadi. Ah ha, sampai dia kata kadang-kadang pening juga. Kata. Dah tengok pengantin seksi sangat. Kan? Padahal, dia tak buat kat masjid, dia buat kat hotel. Dia bayar hotel tu. So keadaan-keadaan macam itulah kita kena uh, faham ni keadaan sepatutnya. Jangan kita nak kecam memang macam-macam boleh kecam, tapi kita kena hormatlah ya situasi. Mana tahu dengan kaedah ini orang yang menjemput dia akan belajar sesuatu dan menjadi pengajaran kepada yang lain nak menjemput ustaz-ustaz untuk baca doa dan sebagainya.